Antara perkara yang kena mandi wajib ialah wiladah, iaitu bersalin. Bila kena mandi wajib? Lepas bersalin ke lepas darah kering? Jikalau tak ada darah, masa itulah. Umpamanya dia bersalin tak ada darah, faham tak? Beranak tak ada darah, masa itulah wajib mandi. Tapi kalau ada darah, tak boleh mandi lagi. Habis dah kering darah, baru mandi. Dua hadah sekali mandi. Hadah wiladah, beranak, hadah nifas, dengan satu mandi. Ada orang kata dua kali mandi, tak betul. Satu hadah, dua hadah, 10 hadah pun sekali mandi. Dia sama macam wuduk batal. Pak sebab batal pun tak, sekali wuduk saja. Faham? Ha. Kita tidur, batal tak wuduk? Batal lah wuduk tak bila kita bangun. Neh, bila kita bangun, nak kita pun setuh isteri kita. Batal. Bila setuh isteri kita, kita tu pun bangun tengok muka kita, kita pun tengok comel sangat bini kita, ketuk kita. Faham tak? Tiga dah hadah situ. Mana? Tidur mula-mula, setuh bini, ketuk dah pula. Bila ketuk sedap ngak bau, tidur pula. 4 kali hadah. Sekali wuduk ke? Faham tak? Bukan 4 kali wuduk. Haa.